Okey hampa, assalamualaikum. Selamat datang ke channel Arif Nazrin. Jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Okey. Jadi video kali ni saya nak buat video bini saya nak pergi tengok kambing. Tak tahulah dia mengidam ke apa ke, tak tahulah yang tu. Jadi dia lalu ni dah dekat maghrib dah. Bawa pilah, layan je lah. Okey. Jom kita tengok. Pak Long, dia nak tengok kambing, boleh tak? Dia takutlah. Nak tengok, takut. Pergi tengok kambing. Temu. Tak mau apanya. Tu. Dah nak tengok sangat, pergi lah kan? Dia serondok dah pergi. Temu. Pilah pegang. Tu. Temu. Mana satu ni? Tu. Dia tak main serondok ya. Dia takut. Pilah. Dah nak pegang. Pilah main teman sekali. Eh, pi tak mau. Pi lagi lah. Ha, pi. Tu kaki dia. Pi je lah. Dia terpa orang apa belum? Dia terpa orang tak? Tak, terpa apa? Tanduk. Dia tak serondai kan? Tak, tak serondai. Tanduk dia kat belakang. Ha, tu dia. Tamu. Oh, demai. Tamu. Dia macam kucing lah. Dia macam kucing lah. Ha, pasang. Ha, tu dah. Pergilah lekas, dia nak pegang. Bijak kena serondoi ni. Dah, tak serondoi lah. Ha tu, nak bawa dia naik balik tu. Oh, kambing ni pun style je eh. Ha tu. Duk cut apa, bukannya kucing. Panggil bek. Ha. Tamu. Hei, jangan duk bertakut yang tu. Ha tu, ya. Ha tu. Pegang. Pegang cepat. Kalah. Pegang betul-betul. Tu dia. Dia manja. Ha tu. Ha. Dia tokok je lagi. Terjun main kot ni lagi. Ui. Dia manja. Ha, gosok. Ha, dah. Dah. Tondok. Ha, tu tengok pada gosok dia. Dia tak serona. Ha, dah. Kita hak rakam ni takut. Aduh. Ni yang baby ni. Anak asal lagi ni. Tu tengok peluh angkat. Alah, Chomi. Ha, tu. Main sini, duduk sini. Oh, sudah lah. Besar. Oh, tak apa. Pegang lah. Oh, mak dengan anak tu. Mak dengan anak. Konok dah. Angkat macam anak kucing tu. Tu dia. Ha, tu dia turun. Ui, tu mak dia turun. Mak dia turun. Ini mak dia main kot ni. Ini mak dia main kot ni. Saya bagi tahu sayang. Okey hampa, hari ni saya dah pegang kambing. Cepat bagi tahu kah? Kami dah pegang kambing. Kami pegang macam anak kucing. Kami pegang macam anak kucing. Bebeknya ada main kot ni lagi yang. Ni mama dia. Mama. Sini. Dia pegang macam tu je. Lawaklah dia ni. Au kaki. Eh. Tarik gitu dah. Meh. Tu.
Tu, lek ah. Nak. Dah yang. Okey. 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 Okey, tengok. Okey, balong masih balong. Baik. Okey. Sini saya. Oh, yang itu ah. Oh. Ha, kami perak oh. Ha, kami perak punya. Oh. Kambing. Okey, pergi sana jalan. Okey. Bagi tahu apakah perasaan anda dapat menengok, melihat dan juga menyentuh kambing seperti anak kucing? Syoklah ni. Apakah perasaan anda? Syoklah. Syoklah. Ha. Oh, okey. Baiklah. Tadi nak apa lagi? Ha, dekat maghrib dah ni. Ui. Okay, bagi tahu siapa, jangan lupa subscribe. Subscribe. Like. Like. Comment. Okay, bye. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum lah. Ha, itik pula. Ha, itik pula. Itik. Nanti dia tokok. Itik pula. Macam-macam. Bila tuan-tuan nak kan. Okay, assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye.